Seorang wanita maut apabila motosikal yang ditunggangnya dipercayai merempuh seekor kerbau di jalan kampung Alur Parit di Kuala Terengganu pagi tadi. Seorang pemandu kereta maut selepas melanggar seekor lembu yang berada di lorong kanan lebuh raya dipercayai terlepas dari ikatan awal pagi tadi. Di Kota Kinabalu, seorang wanita cedera selepas dirempuh seekor kerbau yang terlepas daripada ikatan. Jenazah anggota bomba yang maut selepas terbabit kemalangan merempuh seekor kerbau di Dungun Terengganu malam semalam, selamat dikebumikan jam 4.30 petang tadi. Okay, itu yang terpati perbincangan kami di Malaysia hari ini. Selamat uh -oh. kembali. Dan, uh, ini berkaitan dengan haiwan uh, liar uh -oh. ataupun haiwan ternakan juga um, yang berada di jalan, lah, tidak dijaga dengan baik sebagainya dan sehingga menyebabkan kemalangan. Jangan ambil mudah sebab mungkin orang akan rasa benda ini remeh. Ya. Tau. Ya, remeh saja ni kita boleh elak lah kalau langgar apa-apa. Tapi uh -oh. ianya boleh mendatangkan bahaya kecacatan kekal sehingga uh -huh. boleh bawa maut juga kepada mangsa tau. Yeah, that's why memang ada banyak sebenarnya kes-kes tapi mungkin ya. anda tidak dengari. Hmm. Kalau pernah kita dengar itu lagi besar kat gajah itu viral. Ya. Okey, tapi tiada apa-apa yang berlaku lah kepada hmm. pemandu. Tetapi hari ini sebenarnya kita membawakan aa, seseorang suaye ya. rasakan kisah sebenar bagaimanakah haiwan liar ni terus memberi satu impak yang sangat luar biasa sangat dahsyat ya, okey akan ada perbincangan daripada sudut undang-undang dan juga pengalaman mangsa sendiri. kami ya. nak perkenalkan terlebih dahulu uh, yang ini daya kenalkanlah kena dapat eh ah ini sama-sama uh, satu kelas ah oh, ya, okay. <laughs> kita kenalkan uh, Paul Ainur Diana Yakub iaitu rakan kongsi pengasas dan pengurusan Tetuan Liana Co sangat-sangat aktif juga di social media berkongsi maklumat dan sebagainya seterusnya Sudi datang punya ma ya, ya. ya. okey dan uh, berada di talian pada ketika ini adalah... kami nak bersama dengan puan Nor Hasliyah Masru Isteri kepada seorang mangsa kemalangan langgar lembu ni namanya ya. adalah Syahriza Salmi Muhammad Amin. Assalamualaikum selamat pagi puan. Assalamualaikum ya. puan oh, Maslia. Baik uh, Okay, kalau kita boleh minta puan kongsikan hmm. dulu kepada kami uh, rentetan kejadian itu. Mungkin puan boleh kongsikan? Hmm. Kejadian itu dah berlaku hampir setahun yang lepas uh, di mana uh, jam 3 pagi uh, apa ni um, panggilan daripada orang awam yang menyatakan suami saya kemalangan a uh, langgan waktu tu um, suami saya memang tak sedar jadi dia orang orang awam call yeah. uh, uh, bawa pergi ke hospital selamalah untuk emergency sebab waktu tu memang dia tak sedar langsung lah kan ya yeah. lepas um, doktor check apa semua dia dapati suami um, saya um, agak kritikal dan penahan otak di lebih kurang macam seluruh otaknya lah. Lepas tu kak, tangan kedua belah patah, jari patah, lepas tu dengan kaki patah. Ya. Hmm. Dan dan kemudian yang yang dilakukan sebab difahamkan akibat daripada kemalangan tersebut, tempurung kepala tidak dapat diselamatkannya. Dia dibuang di bahagian sebelah kiri sampai sekarang lah. Diorang tak pasang lagi. Akibat lepas pada tu, Dua bulan selepas kejadian tu dia boleh bangun sendirilah Selepas kita orang jaga daripada rumah, dia balik pada hospital kan Jadi selepas dua bulan tu dia diserang sawan Sebab um, otak dia apa Tempurung dia tak ada, uh, jadi um, Sawan menyerang ni kan, jadi um, Akibat pada tu dia stroke sampai sekarang ya. Akibat serangan Kalau ikut dalam video ni kan dia boleh bangun sendiri, dia ya. usah bangun sendiri tetap selepas perangan sawan tu yang dia jadi koma macam lah. Ha. Hmm. hampir um, setahun lah. Ha. Hmm. Um, bulan satu dia koma. Puan, sampai ada apa-apa ada apa-apa tindakan ya. yang yang diambil terhadap uh, tuan kepada haiwan uh, yang yang dilanggar tu? Haiwan dilanggar, orang ada, ada ada, post dalam apa media sosial nak tanya pasal tuan lembu bos semua tapi tak ada tak ada tindakan, tak ada respon apa jadi saya diamkan diri aje lah. Okay, baik baik puan uh, terima kasih puan sebab saya kongsi kami doakan semoga puan terus tabah uh, untuk terus menjaga dan juga semoga ya. ada sinar betul ya uh, dalam kejadian ini kami minta maaf puan terima kasih puan ya. baik uh, kita nak teruskan sebab bila Hanif bertanya bertanyakan kan ya, tentang ya. apakah tindakan yang harus dilakukan hmm. sebab itu juga uh, untuk puan Nur, uh, Nur Hasliah sendiri hmm. Bersama semua yang pernah uh, berlaku kejadian ini kita nak tahu dari sudut undang-undang sendiri uh -huh. kan yeah. uh, sebab kalau ikutkan haiwan-haiwan uh, ni haiwan ternakan. okey pasti ada tuannya uh -huh. okey dan selalunya ada satu uh, ada satu kawasan yang disediakan uh -huh. tapi bagaimana break kalau ikutkan bebas di jalan raya uh -huh. dan boleh mendatangkan uh, kemalangan dan sebagainya ada tak mungkin undang-undang yang kita boleh mengenakan apa-apa uh, tindakan terhadap yeah. uh, pemilik Sebenarnya dari segi undang-undang dari segi lah bagi saya ada kelompangan dan kelemahan. Okay. Sebenarnya baru pun saya tahu semalam hmm. kita ada Akta Binatang 1953. Tapi bila saya baca akta tu dia tak ada pun cakap secara spesifik bahawa seorang tuan pemilik haiwan wajib daftarkan haiwan ternakan mereka. Okay. Yang disebut hanyalah haiwan-haiwan yang mempunyai penyakit, nah haiwan untuk import eksport dan sebagainya. Walau bagaimanapun dalam kes begini ya. mestilah kita kalau nak bawa tindakan saman sivil contohnya ya. adalah satu paksi perundangan tort untuk kita mengetahui siapa pemilik haiwan ya. tersebut ya. Ya. sebab ada satu je kes yang saya nampak kes tu tak ada kena-mengena mengenai haiwan tapi pemilik kenderaan tersebut cuba nak salahkan pokok yang jatuh ya. atas jalan raya tapi sebenarnya pokok tu tak bertuan. Jadi mahkamah hmm. dia aplikasikan juga kes tu dalam keadaan macam nilah. Okay. okay. You kena tahu siapa tuan haiwan tersebut kalau tak siapa yang you nak heret ke muka pengadilan. Jadi hmm. so, okay. itu adalah cabaran yang orang kata kita harus lah dari okay. segi penguat, penguatkuasaan undang-undang. Saya saya nak menyahut kepada katanya tadi mungkin ada sedikit kelompangan hmm. dalam hmm. perkara ini. Uh, sebab kita tidak mendaftarkan haiwan tersebut di bawah jagaan yeah. kita. Betul. Uh, Wak Imah, kalau kita ada kucing peliharaan sekalipun, kita mungkin mendaftarkan kucing tersebut tapi bukanlah, ia, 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 mungkin fahamlah maksud saya. Pelisihkanan ya? lah. Ha, Pelisihkanan. Tidak ada pendaftaran secara spesifik. Uh, sahnya, spesifik tersebut. Um, ada uh, ruang kita sebagai mangsa untuk mendapatkan juga lunas undang-undang bagi kita? Okey, awak pemilik, awak kena bertanggungjawab walaupun awak mungkin tidak mengaku dan sebagainya. Kalau kita tahu siapa pemilik itu, hmm. memanglah kita boleh guna. Boleh terus. Yeah, ya. boleh terus ambil hmm. tindakan sama ada buat laporan polis, lepas hmm. tu buat aduan kepada jabatan kerajaan tempatan, Majlis pemandaran, yeah. ataupun kita buat aduan kepada jabatan veterina untuk dorang hmm. mengambil tindakan. Oh, oh. Tapi untuk mendapat pampasan terutamanya dalam apa yang telah berlaku di sini yeah. mm. kalau dapat pampasan tu memang, memang kena bawa kes ke mahkamah sivil mm. dan untuk membawa kes ke mahkamah sivil tu yeah. kalau kita dah tahu siapa pemilik haiwan tu mm. beban bukti terletak kepada mangsa mm. untuk membuktikan siapa empunya haiwan tersebut yeah. dia kalau kucing tak adalah jadi masalah macam ni kan mm. yeah, Ini haiwan besar macam lembu yeah. kerbau oh. sapi oh. kuda macam mana yang kita baca dalam berita-berita mm. yang berlaku kebelakangan ni ya, baik Mas. Uh, kita akan sambung lagi diskusi selepas ini uh, ya. dan sebenarnya kita nak uh, kongsikan satu video itu tinjauan haiwan ternakan di beberapa kawasan mari kita sama-sama saksikan isu haiwan ternakan dibiarkan berkeliaran di tepi jalan sememangnya mendatangkan kebimbangan tim MHI turun padang untuk meninjau di beberapa kawasan sekitar Negeri Sembilan dan Melaka bagi melihat sejauh mana kebenaran mengenai isu ini. Lokasi pertama kami ke Kampung Gadung Negeri Sembilan. Laluan yang menenangkan siapa sangka ada ketulan-ketulan najis. Tidak pasti sama ada najis lembu atau kerbau yang mencemari pandangan. Malah baunya yang busuk turut dapat dihidup. Tetapi tiada bayang haiwan tersebut dapat dikesan. Cuma yang pasti, mereka memang berkeliaran di sekitar ini. Bagi mendapatkan kepastian, kami sempat menembual beberapa penduduk kampung di sekitar kawasan ini. Bukan sekarang. Semenjak ada jalan ni, isu tu memang dah ada. Kan? yang saya boleh cakap sebab uh, malam merdeka tahun tahun sudah saya sendiri yang langgar kobau saya sendiri yang kobau kan uh, oh. kita nak salahkan kobau tu dia binatang tapi nak salahkan tuan dia pun patut tahu saya tuan dia kena bertanggungjawab sebab sinilah dia dikebiasaan orang boleh kobau dia, dia melepas saja Dulu ada sawit semua tu. Kau bau lah tu. Kau bau tu tidur lah sawit, dia tak balik kandang. Dia lepas macam tu je. Ha, Bertahun-tahun macam tu. Bukan sekor. Sampai 20 ekor, 30 ekor. Bila malam kan nasib lah kalau dia keluar ke jalan. Kan. ke kedai motor ke, kereta ke, nasib lah. Di kampung ni kata tiap-tiap tahun lah ada kemalangan ni kemalangan ma kemalangan maut bukan kemalangan cedera tak kemalangan maut ah tu coverage issue macam tulah minta syurga keluar apa bagi dimtech kan kalau ada kemalangan kita tahu nombor ni ani ah, tuan dia Bermakna, siapa yang bertanggungjawab kita boleh jumpa tuan dia macam cerita kami berkesempatan juga untuk melihat keadaan di Kuala Pilah Negeri Sembilan. Tinjauan mendapati ada pengembala yang melepaskan lembu tenakan di kawasan lapang yang berumput untuk mencari makan. Namun, lokasinya yang berhampiran dengan jalan utama sedikit sebanyak membawa risiko kepada orang ramai. Apatah lagi lembu yang dibiarkan bebas tanpa ditambat dengan tali itu bersaiz besar dan boleh keluar ke jalan raya tanpa sebarang halangan. Tinjauan kami diteruskan. Senja mendatang, namun seperti biasa tiada lembu ataupun haiwan ternakan lain ditemukan di bahu jalan. Apa yang ada hanya jejak haiwan ternakan tersebut. Menurut orang kampung, haiwan seperti ini lazimnya keluar merayau pada waktu malam. Namun, ada yang menarik perhatian lensa kami. Secara kebetulan, kami menemui penternak kerbau. Lain pula pandangan yang diberikan. Kalau seseorang tu ada kerbau yang banyak, contoh macam saya ada kerbau kan, pun saya tak dapat nak buat apa-apa. Sebab dengan saya mula berkerbau tahun 2000. Ajar berkebau dengan mulai yang saya kau dalam bekas kerang ni Ha, saya ha, dengan keluarga lebih kurang dalam 70-80 ekor lah. Ha, sebab sebab lepas bila <coughs> bila lepas tu tahu dia lah. Ha, sebab kandang lah, lah ke kita, kita kenal kita kenal dia ke bawah kita tu. Kita panggil kalau kita panggil dia akan datang. Tapi itulah masalah dia memang orang kampung pun kadang yang tak berkebau dia bising lah. Tahi mana hmm. kadang-kadang kendaraan dia. Memang kita kita nak buat macam mana kita sendiri pun tak ada kandang. Ha, kalau dengan kalau kita kandang kan kos kita lagi tinggi. Macam kebalang tu selalu ada tapi dia orang akan salahkan tuan kebau lah. Selalu tuan kebau ni dia katakan akan cakap lah dalam tapi dia akan cakap dia bukan cakap dengan tuan kebau. Dia akan cakap melalui asap siapa apa ke kan macam tulah kan dia kata ah kebau lah ni kebau lah ni. Walaupun kita tak kenal kebau tu kita tak kenal tau. Masa kebalang berlaku kita tak tahu kebau siapa kebau siapa. Ha bila dah apa kan, orang tuduh ni pernah juga terlibat ada yang meninggal pun ada tapi kita tak boleh nak cakap kau punya kebau kau siapa punya kebau kita tak boleh cakap macam tu menjaga haiwan peliharaan perlukan perhatian berterusan bukan sekadar melepaskan patuk di tangga kadang-kadang tanpa kita sedar haiwan yang dilepaskan bebas boleh mengundang bahaya hingga meragut nyawa. Jadi ambil sikap tanggungjawab demi kesejahteraan bersama. Ha, itu dia sedikit uh, orang kata perkongsian eh ya, daripada apa, apa, biliknya dan ha, sebagainya. kan. Ramai, ya? ha, kalau ikutkan ni sesiapa sahaja ya. yang berada di uh, tempat Nur Hasliah bersama dengan suami ya. kan mesti nak sesuatu dilakukan. Hmm. Mesti nak keadilan dituntut. Betul. Kan sebab ya. perkara berlaku Uh, memang kita tahu lah tapi haiwan bukan haiwan liar. Ya, dia adalah ternakan. Ah, jadi Hanif mungkin ada soalan lagi. Uh, saya nak tanya sebab um, bila kita bercakap dengan berkenaan dengan tanggungjawab pemilik uh, tuan kepada haiwan ternakan ni. Ya. Apa sebenarnya tanggungjawab mereka? Obligation mereka dalam memelihara ataupun memastikan bahawa mereka lembu-lembu ni ataupun haiwan ni tidak berkeliaran. Uh, perlu ada kawasan kandang ke dan sebagainya ke? Ada tak tanggungjawab yang diletakkan kepada mereka sebagai pemilik ini? bagi saya dari segi undang-undang memang wujud tanggungjawab tersebut hmm. walaupunlah tak dinyatakan secara spesifik dalam mana-mana akta ke hmm. enactment lagi ke sebab perumpamaan ini sama hmm. Hmm, haiwan ternakan ni dia macam anak kita lah kan. Kalau anak kita berkeliaran, dia yang terbunuh orang ke apa, siapa yang sepatutnya bertanggungjawab terhadap anak tersebut? Mak bapaknyalah. Mestilah mak bapak dia, penjaga dia. Ataupun dalam erti kata haiwan ternakan ni pemilik dia. Bagi saya sebenarnya kalau mungkin zaman dulu, you boleh bela seladang, sapi, lembu, kerbau sebesar tu biar dia pergi mana-mana kan betul. tapi sekarang ni dah lain hmm. sekarang hmm. raya dah banyak hmm. kenderaan dah banyak yeah. dah tak macam dulu dah jadi yeah. pemilik haiwan ternakan ni mesti ambil langkah berjaga-jagalah nak tunggu sampai jadi macam tu lagi banyak kali ke oh. itu terjadi orang lain maybe dia tak terasa sangat kalau yeah. terjadi oh. dekat ahli keluarga sendiri ha sampai terlentar atas katil macam mm. tu oh. baru oh. rasa nak menyesal ke yeah. ha mm. betul okey mungkin uh, juga Uh, untuk orang yang uh, pernah mengalami ataupun takut tak tahu satu hari, kan? Mm -hmm. uh, tapi apa yang mereka boleh lakukan? Perkara pertama, mm. maksudnya langkah-langkah yang mereka patut ambil, adakah patut uh, pergi report polis ke ataupun terus dapatkan uh, bantuan guaman ke? Sebab pasti, clueless kan? Mm -hmm. Tak tahu nak buat apa. Yeah. Katanya undang-undang yeah. pun ada kelompongan di situ mm -hmm. sebenarnya. Mm -hmm. Kalau dari segi jadi macam Puan Hasliah tadi, oh. nak tahu apa yang boleh dilakukan seterusnya, saya rasa cabaran dia sebab tadi dia kata dia dah letak dekat Facebook yeah. nak tanya siapa pemilik lembu tersebut. Bagi saya memang tak akan ada hmm. orang yang akan mengaku. Yeah. Baik. Situasi mungkin akan berubah kalau kita tahu sebenarnya lembu tu milik siapa. Okay. Hmm. Ha, sebab bagi saya, Walaupunlah oh, owner lembu tu nak ber, berdalih kata oh tu kan lembu saya padahal terang yeah. terangkan semua orang tahu tu lembu dia okay. dan kita boleh sokongkan benda ni dengan saksi lain okay. ha, saksi lain mengesahkan contohnya ha, ha, XYZ ni yeah. adalah pemilik lembu A eh, ni yeah. memang kita selalu nampak dia bawa lembu ni makan rumput yeah. tepi jalan yeah. kan yeah. Ha, sekarang janganlah bila lembu tu dah terlanggar orang... sampai orang eksiden, lumpuh macam tu you boleh senang-senang nak kata itu adalah lembu orang lain bukan oh, lembu yeah. saya tak, yeah. tak yeah. boleh dan selain itu laporan polis bagi saya yes oh, oh. adalah sangat perlu yeah. dan kita boleh buat laporan kepada Majlis Pemandaran sebab mereka mm. pun mempunyai bilang kuasa untuk menyelia haiwan-haiwan sebeginilah yeah. di bawah undang-undang atas kerajaan tempatan. Okay. Yeah. Sebelum saya nak ke soalan seterusnya, Puan Hasliah uh, masih bersama dengan kami. Mm. Uh, ada sebarang laporan polis yang dilakukan dibuat pada setakat ini? Ada apa-apa tindakan? Ada laporan polis tapi tak ada saksi kejadian. Jadi macam ada oh. orang nak tunggu ingat balik macam mana kejadian tu. Jadi oh. tak ada saksi jadi Oh. Jadi laporan polis tu tak ada lah. Baik, uh, Puan hmm. asyik, ada gambar tak mungkin uh, uh, gambar kejadian tu dan sebagainya? Ada? Ya. Di kawasan, ada mungkin ada gambar sebagai bukti? Tak, tak dengar uh, mungkin ada gambar Puan Hasliah di waktu tempat kejadian tu? Ada tak gambar? Ada gambar. Ah, gambar. Uh, oh. tapi Alhamdulillah dah beritahu kat polis dah orang cakap nak saksi kan ya. masa kejadian pun tiga kali, saya Baik. tak pasti jadi orang yang lalu lalang tu pun dah Baik. Masa dah, tak sedar diri dah. Baik, Puan, terima kasih sudah kongsikan kami. Semoga terus kuat ya, Puan. Ya. Ya. Dan semoga juga apa yang dikongsikan oleh Puan Anduliana sendiri dapat memberikan sedikit gambaran bantuan lah. ataupun hmm. gambaran apa yang boleh dilakukan. Kalau macam tadi, tak ada saksi dan sebagainya, saya rasa yang terbaik mungkin dapatkan bantuan guaman juga bagaimana untuk ya. membantu. Ya? Ya. Mungkin yang terakhir sekali, kata-kata yang orang kata brief, ringkas ya. saja. Pada untuk... orang ramailah sekiranya berdepan dengan situasi oh, sebegini. Silakan. Bagi saya, kita kena... Jangan tunggu sampai situasi sebegini berlaku sekali lagi. Okay. Orang ramai kalau nampak ada lembu ke sapi ke oh. kerbau berkeliaran di jalan, janganlah kata oh dia tak kacau aku tak apa. Betul? Tolong buat laporan polis, mm. tolong buat aduan kepada majlis perbandaran. Okay. Sekurang-kurangnya itu boleh menyelamatkan nyawa seseorang. Ha. Anda tak tahu. Buat laporan supaya Pemilik menjaga ya. haiwan mereka itulah. Ya, betul. Ah, tidak dibiarkan bayi, berkeliaran sesuka hati. Ya, betul. Ah, betul baik. juga. Eh? Mencegah lebih baik kan? Betul. Okay. Hmm. Jadi, terima kasih banyak itu kita ucapkan betul. kepada Puan Anduliana juga sebab kongsi dengan kami dari segi undang-undangnya.